vaksin TBD baca. Alright, so tadi petes saya tadi kita telah bincangkan beberapa soalan. Jadi malam ni adakah soalan khusus nak tanya? Kalau ada muka surat dan nombor soalan. Okey, cuba tengok soalan nombor 8 dah. Nombor 8 muka surat 88. Okey, nombor 8 muka surat 88. Soalan ini juga agak famous lah. Soalan yang seakan ini. Okey, so soalan dia cari bilangan integer yang terletak di antara 70 dengan 250 yang merupakan gandaan 11. Seterusnya hitung hasil tambah semua integer yang bukan merupakan gandaan sebelas. Jadi soalan ni sekejap. Buka surga. Okey. Sini. Okay. Alright. Okay. <coughs> So, lain cerita dia, dia kata bilangan integer yang terletak di antara 70 hingga 250 yang merupakan gandaan 11. Maka nombor kita yang terlibat ialah daripada 70 okay, hingga 250. Itu keseluruhan. Ha, di antara, sorry, di antara tu maknanya di antara, sekejap, sekejap bahasa yang di antara termasuk tak, tak termasuk eh, 70 tu. Nombor 8, 16, 16, 0, Tak apa, tengok dulu. Alright. Okay, nombor dia disebut di antara. Kalau di antara, dari segi biasanya, kebiasaannya di antara tu tak termasuk dah. Tak apa, tengok dulu. Okay, 70 dengan 250. Okay, yang dinaik adalah gandaan sebelah dah eh. Jadi sini gandaan sebelas yang pertama selepas tujuh puluh ialah tujuh puluh tujuh. Okey, gandaan sebelas yang pertama ialah tujuh puluh tujuh. Lepas tu lapan puluh lapan dan dot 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 lah. Alright. Jadi apakah gandaan sebelas yang terakhir sebelum dua ratus lima puluh? Boleh kira tak? gandaan 11 yang terakhir sebelum 250. Jadi yang ni kita boleh cuba jaya dah. Cuba jaya bermaksud kita try darat sebelah darat dengan nombor apa dapat yang paling hampir dengan 250. Cuba. Sebelah darat 10, sebelah darat 11 uh, sebelah contohnya, sebelah darat 12. Siapalah yang paling hampir dengan 250? Okay, cuba kira. Try and error. Tekan kalitas saja. Sebelah darat 22. Berapa dapat? 2.2. Alright. So sini 2.2. Okay. Maka soalan pertama dia ni, dia kata bilangan integer yang merupakan gandaan 11. Maka ini janjang kita ni. Ini janjang kita iaitu janjang JA ke JG ni? JG Harik. JA. Okey, so JA bermula dengan A dikit A kita ialah 77. Ini A kita. Manakala D kita, beza sepunya kita ialah sebelah lah. Dan ini 242 ni merupakan TN kita. Jadi kita nak cari N lah. Soalan ni bahagian pertama dia cari N tu. So menggunakan rumus TN sama dengan A tambah N tolak 1 D. Maka A kita ada dah 77 TN kita 242. Okay, A kita 77. K tambah N tolak 1. D kita adalah 11. Okey, maka seterusnya 242 tolak dengan 77. 242 tolak 77 Terbit 165. Sini 165. Sama dengan N tolak 1, 11. Kemudian bahagi dengan 11. Okey, seterusnya 165 bahagi dengan 11. Okey, 165 bahagi 11. 11 tu terpindah jadi bahagi tak? Jadi 15 sama dengan N tolak 1. Maka N sama dengan 16. Alright, sesarah siap dah bagian pertama soalan ni. Terdapat 16 sebutan uh, sebutan perbilangan gandaan 11 di antara uh, 70 hingga 250. So, samalah skema bakir pun. Skema bakir dia sebut situ neb, neblah, right? N neblah. Alright, so ada soalan ke? Soalan ni famous dah. Famous kenapa? Sebabnya banyak yang dikeluarkan bermula SPM lah, dia keluar SPM. Kemudian banyaklah negeri-negeri yang -negeri, modul-modul modu-modu pun ada dan buku-buku rujukan -buku -buku pun banyak soal lagi ni. Dia tidak seperti yang nombor sebelah, sebelah, mungkin duduk kandai R12 ataupun kandai R20 contohnya. Alright, so keadaan ada ada gini lah. Alright, so ada salah ya? Ada nak tanya mana tak bahan? Barah. Tak ada saya teruskan dah. Ya? Seterusnya, bahagian kedua soalan ni, uh, hitung Hasil tambah semua integer yang bukan merupakan gandaan sebelas. Okey. Semua integer yang bukan gandaan sebelah. Maknanya, dari segi ayat di situ, ialah bermaksud kita kena tambah bermula dengan tujuh puluh satu, tambah dengan tujuh puluh dua, tambah dengan tujuh puluh tiga, dok-dok-dok-dok, Siapalah dua ratus puluh sembilan. Okay, tidak termasuk gandaan sebelas. Maknanya tujuh puluh tujuh tak tak termasuk tujuh puluh tak termasuk ni. Lapep lapep pun tak termasuk. Dan seterusnya lah. Tidak ada apa lah dua pak dua ni tidak termasuk. Jadi bagaimana cara nak kira dia ni? Nak kira yang selain daripada gandaan sebelah. Okey, maka secara so, dia ialah kita kira dulu uh, yang gandaan sebelah dulu. Okay, berapakah jumlah hasil tambah integer gandaan 11? Kita okay, tahu dah e kita tadi 77 dan uh, n kita ialah 16 maka boleh cari Sn, S16 kita. Okey, untuk sini untuk gandaan 11. Okey. So S16 berapa 16 sebab n kita 16. Sama dengan 16/2 per 2. Rumus kan? Eh? Sn sama dengan n per 2 tambah a tambah tn. A kita ialah 77 tambah tn kita ialah 242. Ingat rumus Sn ada dua dah. Sn yang pertama ialah n per 2. Okay, bracket 2a tambah n tolok 1d. Dan yang kedua SN sama dengan N per 2 bracket A tambah dengan TN. Okay, so dua rumus dah. So saya pakai rumus bawah tu. A 77, TN 242. So cuba kira dapat, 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 dapat. berapa dapat ni? Berapa dapat? 2552 2552. Alright, terima kasih aktif. Itu untuk gandaan 11. Soalnya bukan ada 11, dia nak nombor yang selain daripada gandaan 11 tu. Maka kita cari pula bila hasil tambah nombor-nombor lain. Okey. Hasil tambah nombor-nombor lain, kita tambah, ataupun senget tambah semua hasil tambah keseluruhan nombor. Hasil tambah Okey, keseluruhan nombor. Hasil tambah ke semua nombor. Kesemua nombor. Okey, dari 71 hingga 249. Okey, saya tak ambil 70 dah. 70 dan 25 saya tak ambil sebabnya dia kata di antara between 70 and 250 maknanya 70 tak termasuk 250 pun tak termasuk di antara tengah-tengah tu sahaja maka bagi hasil tambah semua nombor ni n kita sorry a kita ialah 71 a kita manakala d kita berapa d kita sini apa d kita Nampak tak ni kita ni saya nak cari, saya padang dulu ni. Mula lah. Kan? Nak cari hasil tambah semua nombor. Dia antara 71 hingga 249. So, kita senaraikan 71 ke okay, 72, 73. Semua. Sapa lah last kali 249. Okay. Jadi, hmm, SN jugalah. Jadi SN kena ada A dulu. A kita sini ialah 71A kita. Manakala D kita, berapa D kita ni? Satu. Satu. Kemudian, alright. SN sama dengan N per 2. Okey, 2A, sorry, A tambah dengan TN. Right. Jadi soalan saya... E uh, daripada 71 hingga 249 tu ada berapa sebutan semua? Apa nombor ada di antara 249 hingga 71 tu? Ah eh, 71 hingga 249. Ada berapa nombokah yang bermula 71 hingga 249? Kan nak kira dia dengan mudahnya. Pero soalan saya ni. Que sé que se tu casa le, dah tu casa le, Contoh gini. Berapa nomborkah yang ada di antara satu hingga lima? Ataupun bermula satu hingga lima lah. Okey, ginilah lah sini. Saya tanya awak, awak tak jawab juga. Dua satu pun satu tujuh apa tu? Dua satu tujuh belah pak. Sorry, pak. Okey. Okey, pak dah. Kalau satu hingga lima, satu bermula satu lah, bermula satu hingga lima, dia ada lima nombor tu. Cara nak kira dia untuk mudah dah. Nak tahu bilangan nombor yang ada ialah kita tolak dan tambah satu. Contoh gini. Okay, saya ambil page sikit, saya kena sikit. Alright, saya kasut sikit. Okay, gini dah. Okay, katakan nombor kita ada satu, dua, satu hingga lima. Lah. Termasuk dah satu hingga lima tu termasuk. Termasuk. Okay, satu hingga lima. Maka cara mudah kira adalah lima tolak satu tambah dengan satu. So dapat ialah lima. So ada lima nombor di antara bermula satu hingga lima. Bermakna kalau kita senarai juga sama lah. Senarai satu, dua, tiga, empat, lima. So ni boleh senarai lah sebab ada sikit. Katakan satu kasar lah pula. Di antara lima hingga dua puluh. Berapa nombor ada tu? So cara mudah dia ialah 20 tolak 5 tambah 1. So berapa ada? Ada 16 nombor. 16 nombor. Betul ke tak? Kalau lagi nak senarai lah dah. Bermula dengan 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, lima belah, 17, 18, tujuh belah, Apa belah, sembilan belah, dua puluh. ada semua ni, kalau kira, kira semua tu memang akan ada, ne belah ada, betul ke ada, tak percaya kita kira semua lah. Kira dah bermula dengan saat, ops, mana highlighter saya ni? Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah. 12 13 14 15 16 ada nebla nombo. Anebet pula lah, rumus saja 20 tolak 5 tambah 1. dah Tapi kena ingat tu. Okey, maka 20 tolak 5 tambah dengan 1, maka berbalik kepada cerita kita tadi, soalan tadi iaitu mana? Orait. Jadi dia bermula dengan 71 Okay, bermula dengan 71 dah. Maka 2 pak 9 tolak dengan 71 saya tambah dengan 1. Dapat apa? 179. 179. Saya tiga ni saya, saya kira ambil hak ni. Maka boleh kira lah SN saya. S N itu S 179 sama dengan 179 per 2 kemudian A 71 tambah dengan TN ialah 249. Nak cuba kira? Sekali lagi tolong Berapa? Dua rapi ne pak kosong. Dua rapi ne pak kosong. Okey. Jadi uh, berbalik pada soalan dia nak ialah yang bukan gandaan tujuh. Maka kita tolak lah. okay, kita tolak sahaja. Iaitu kita tolak ambil dua lapan. 640 Itu keseluruhan Tolak dengan yang gandaan sebelas 2, 5, 5, 2 Saya tolak 2, 8, 4, 0 Tolok, tolok 2, 5, Okay 2088, tu Betul ke saya terkira ni? 2552 5, 5, 2 Sorry, sorry Betul dah berah. Ha, ah, betul dah. 2688. Betul dah. Jawapan kita ialah 26088. Ha, ah, jadi benda soalan ni tengok. Jom tengok markah dia. Pak markah yang ni. Pak markah yang bagi saya lah. Kalau awak tak pernah jumpa soalan ni memang sengih saja ya lah. Soalnya bahagian pertama tu mungkin boleh jawab. Bahagian kedua tu hasil tambah tu agak rumit sebenarnya. Kira okay, dulu SN untuk uh, apa ni, gandaan sebelah Lepas tu SN untuk keseluruhan Lepas tu tolok Keseluruhan tolok gandaan sebelah Maka dapatlah yang bukan gandaan sebelah So berapa kali rumus pakai ni? TN sekali tak ada rumus Benda SN untuk neblah ni pakai sekali Benda S179 sekali pula tolok pula Maka hanya empat sahaja Haa jadi sekali lagi saya tegaskan pentingnya buat latihan kena ingat Saya eh? Setidak-tidaknya awak fitah dong aku pernah buat soal lagi ni. Ha gitu ya Benarnya buat latihan tu. Kalau boleh ingat sepenuhnya lagi bagus. Okey, pada waktu tidak pun teringat teringat ingat terimbas kembali pernah buat soal lagi ni, dulu kan buat gini lebih kurang. Adalah ada nampak sikitlah idea dia nya. Paling-paling kurangnya. Kalau tak buat lagi memang sengih saja eh, dah. Kita hakikatnya. Okay, dan NMAC ni sebenarnya nak extra nak lulus tu mudah. Okay, nak cemelang tu payahnya. Masalah yang lain ni, jadi lulus pun dapat macam susah juga. Okay, sebabnya tak jawab soalan memang payahlah, lah. Jawab baru lulus. Kalau masuk pergi sengih saja memang tak lulus. dah Jadi tugas kita ini ikhtiar. Selepas kita tawakal pada Allah Ta'ala lah. Okay, usaha dan tawakal. Usaha tu dulu, baru tawakal kemudian. Alright dia memang contoh saya dulu lah. Saya, saya tahun tahun dua saya di U dulu, UTM dulu. Uh, saya ambil paper PSO, final year exam, uh, paper ke apa, elektronik ke apa, saya lupa. Saya ambil dulu elektrik elektronik, elektrik elektronik engineering di UTM. Tahun dua ke? Tahun, tahun dua lah. PSO tu, kita prepare, saya ni prepare sungguh dah. Baca buku, buat latihan sungguh dah. Okay. Jadi masuk dalam PSO tu, buka-buka soalan jadi bela pala otak el cosón, blind rúfalo. Nah, me kosong. Puah kita saya sangat ajar ke okay. ustaz mengajar bila masuk kelas kalau blind tu selawat, puas selawat, lah. habis selawatlah baca. Tak betul juga tak maju, tak maju juga. kepala, kemudian dia tak belajar Malay ataupun sebelum tu preparation saya tu. Ya dia saya tinggal, kena jawab langsung memang kosong. Dia buat tulis nama sikit, dia buat mana-mana boleh -mana tu, memang confirm tu bit tu result fail. Fail lepas tu repeat, repeat balik di you, repeat, repeat balik semula. Okay hakikat yang berlaku. Kita berusaha dah tapi mungkin saya buat dosa mana pun Allah tutup pada hari tersebut, tak nampak nak jawab. Jadi, Udah semula lah. Sabit yang sama. Sam ke depan, semula sabit yang sama. Tapi apa pun kita kena usaha lah dulu. Ha, dah. dah. Kalau berlaku kemudian tu, usaha Allah Ta'ala lah. Kita, kita usaha dulu. Lalu, tak haruslah, kalau tak usaha, kalau memang pergi sahaja kan, memang sahaja juga. Ha, dah. Alright, so seterusnya, ada lagi soalan nak tanya? Kalau ada lah ada nombor muka surat Seterusnya so, jangan tight dah saya besar screen ni saya tak nampak dah otak itu. Ya ada salah tanya ada buka mic tanya. Hmm Okey, dengan soalan nombor tiga dah. Kelun SPM. Saya lupa ni SPM tahun bila ni. 2017 kot sebenarnya. Okey, nombor tiga eh, Hasil tambah N sebutan pertama bagi satu janjang aritmetik ialah diberi oleh SN sama dengan N per 2 bracket N tolok 24. Okey, so ini janjang aritmetik dah. Kemudian, uh, soalan dia cari yang pertama hasil tambah sembilan sebutan pertama satu markah. Yang ini mudah sajalah. S9 dia nak. Okey S9. Maka 9 per 2. Okey 9 tolok 24. So kita calculator lah. 9 per 2, 9 tolong. Okay, 4 point. 9 tolong. 9 tolong. 2. Maka dapat negatif 97 per 5. Alright. Seterusnya soalan yang soalan B dia minta nisbah uh, sebutan pertama dan juga beza sepunya. Dah. So sebutan pertama T1 lah. So T1 sama juga dengan S1. Ok, so sama dengan 1 per 2. Ok, 1 tolak 24. Ok, so negatif 23 bagi 2. Ok, so negatif 11 perpuluhan 5. Itu baru dapat uh, T1. Kemudian dia minta, minta pula beza sepunya. So beza sepunya perlu cari T2 pula. Okay. So T2 ialah apa rumus dia T2? T2 sama dengan S2 tolak dengan S1. So S2 ialah 2 per 2. Dua tolak dua puluh empat. Itu S2. So S1 kira dah tadi iaitu negatif sebelas perpuluhan lima. So kira lah. Cik kira? Dapat-dapat? Negatif dua puluh dua tambah sebelah lima. Berapa? 10 negatif 10.5. Negatif 10.5 sini. Baiklah. Okey. Maka boleh cari D lah. D ialah T2. Tolak dengan T1. So T2 negatif 10 perpuluhan 5. Tolak T1 iaitu negatif 11 perpuluhan 5. So dapat ke boh? Satu perpuluhan lima Betul ke saya buat ni Hmm Hasil tambah sembilan Sebelah paling imut ke Hmm Sekejap. Sembilan. Sembilan tak tujuh puluh lima. dah situ. Kemudian A saya. Sebelas. lima tu ialah D ialah satu. Sorry satu lah. Baiklah. Satu. Okey. Satu lima tu satu. Tersasur situ. Okey. So satu lah D dah. Alright. D sama dengan satu. Tak dapatlah. Perhatikan sini untuk soalan B ni tiga markah. Eh? Tiga markah untuk pengiraan sebanyak ini. So bagi saya untuk tiga markah di sini lebih mudah berbanding empat markah soalan tadi. Okey, tiga markah untuk soalan B ni jauh lebih mudah berbanding empat markah soalan tadi. Kalau ada kena mikir panjang sikit, empat markah je. Ini, ini, tiga markah. So ataupun A dan B ni tambah dua ni dapat tiga, empat markah juga. So, tadi memang dohan kalau bagi saya. Okey, jadi nasiblah Kadang-kadang 4 markah tu atau tiga markah tu pada benda yang mudah. Kadang-kadang 4 -kadang, markah juga pada benda yang payah. So, kalau benda yang agak payah tu nasib lah. Kadang mudah tu rezeki. Nah, so sini D ialah satu, E ialah negatif sebelah Kemudian soalan yang C pula, nilai R jika sebutan negatif R ialah sebutan pertama yang positif bagi janjang itu. Pada ayat dia ni. Nilai R jika sebutan negatif R adalah sebutan pertama yang positif bagi jangjang -jang itu. Semata negatif agak ke, ke arah tu. Okey, dua markah dah, dua markah di sini. Dan dia kata sini, okay, A kita ialah negatif sebelah perpuluhan lima. Okey, dan D kita ialah satu. Alright, dan di sini dia kata sebutan pertama yang positif. Selagi dia, untuk maklumat awak, untuk sebab ini, dalam perasa SPM, kalau awak nak senarai, boleh dah. Nak senarai satu persatu janjang ni, untuk dapat markah Dia boleh Dibenarkan Tapi kena Senarai itu Senarai penuh Dah Kalau malah Kira formula lah Ada Sebab ada calon Nanti dia nak guna Formula tak nampak Tapi dia boleh Senarai Kenapa senarai Daripada T1 Sampai T30 Senarai semua Contohnya Kalau 2 Contoh 2 4 ni lapir, Senarai semua 2 4 ni lapir, 10 12 14 19 Sampailah T30 berapa? Okey, 30 itu dah. 30 ialah jawapan dia sikit-sikit. Eh. Markah penuh dah daripada S nanti. SPM lah. Tapi syarat dia kena senarai semua. Sama juga kalau dia minta contoh S15. Maka dia dia tambah semua. 2 tambah 4 tambah 9 tambah 8 tambah 10 tambah siapa lah? 3 ke 20 contohnya. Maka dapat markah penuh juga tu. Dah. Untuk bab jenjang ni. Ya di sini kalau nak senarai boleh juga sini. Dia bermula dengan negatif 11.5 kita cari yang manakah nilai positif yang pertama. Dah. Maka kita senarai. Okay, kita tulis senarai dulu. Lepas kita kira formula. Okay, senarai ni habis-habis cargol. Habis tiap S.O. nanti senarai lah. Ya? Okay, sebab ramai calon senarai tu. Besan, tanda SPM tu ramai calon senarai juga. Okay, bermula dengan negatif. Oops. Negatif sebelah perpuluhan lima. Dan tambah satu ke jadi... 10 5. Okay, 1, negatif sepuluh perpuluhan lima. Okey, tambah satu negatif sembilan perpuluhan lima. Okey, lagi negatif lapan perpuluhan lima. Lagi negatif tujuh perpuluhan lima. Lagi negatif enam perpuluhan lima. Okey, kemudian negatif lima perpuluhan lima lagi negatif 4.5 okey negatif uh, 3.5 negatif 2.5 negatif 1.5 kemudian uh, sama sini kosong puluh, negatif 0. negatif 0.5 dan negatif ni okey negatif 0.5 kemudian 0.5 Last sekali ialah okay, tambah 1. ke satu. Okey, kosong pun lima satu. Okey, kosong perpuluhan lima dah. Okey, dia tambah satu semua. Tambah satu, formula dengan negatif sebelah perpuluhan lima tambah satu. Okey, tambah satu. Okey, semuanya. Alright, check balik. Alright. Jadi sini perhatikan sini, bukan 10 sini, ni bukan 10 ni, ni koma ni. Okey, kita nak tukar 10 pula. Lepas ni tengok berapa, T berapa kita ni? Ini T1, ini T2, ini T3, ini T4, ini T5, T6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Inilah T13 yang, yang merupakan sebutan positif yang pertama. Okey, sebenarnya di semua R kita ialah 13 lah. R sama dengan ini 13. Ini apa kita? Okey. Art kita 13 melalui keadaan senarai Cuma yang soalnya ni tak bagus mana, Tak bagus guna sebutan dash art tu Bukan negatif art tu Sebutan ke art sebenarnya Okay Maksud dia tu sebutan ke art Cuma dia guna dash Saya tak tahu kenapa dia guna dash Nilai art jika sebutan ke art sepatutnya Kena ubah tu Adalah sebutan pertama yang positif Bagi janjang itu Ada soalan ke Kenapa tak ada senarai gini? Kita nak cari sebutan yang positif yang pertama Dengan keadaan senarai ni dulu Senarai semua lah So, nanti kalau senarai gini pun dapat markah penuh dah Dapat dua markah untuk soalan C tu ini? Boleh ke senarai ni? Boleh ke? Boleh sangat so, Kalau nak guna formula Pun boleh juga sebenarnya guna formula Lagi bagus guna formula senarai ni Banyak kerja air lah kalau formula ni kira kan formula. itu ni pun formula Kita nak cari Tn yang positif. Tak. Maka kita buat rumus. Tn yang positif iaitu yang greater than zero. Kita nak cari Tn yang lebih besar daripada kosong yang positif. Bermakna Ntn kita rumus ialah A tambah N tolak 1D juga. Rumus yang sama juga rumus Tn ni. Jadi kita ganti nilai A kita negatif 11 perpuluhan 5 tambah N tolak 1, D kita ialah 1. Okey, lebih besar daripada kosong. Maka N tolak 1 lebih besar daripada 11 perpuluhan 5. Okey, dan N lebih besar daripada 12 perpuluhan 5. Maka n yang integer yang pertama ialah 13. Maka r kita 13. Alright. So mana mudah antara dua tu? Mudah kena formula ada ringkas tak? Okay. Kita nak cari positif sebutan positif yang pertama. Iaitu berada pada sebutan ke-13. Maka R kita ialah 13. Sama ada guna senarai pun dapat 13, guna formula pun dapat 13. Jadi peksa nanti nak guna mana terpulang pada awak. Saya cuma saya ga, sangat galakkan guna formula lah. Ha, dah. Dah dah, dah situ. Alright. Ada salah lagi? Apa lagi hadir ni? Ya? Tengok sikit. Saya ni. Masa device apa sangat. Okay. 12 belas puluh lagi. Ya. Alright. Thank Okey, cuba jawab soalan nombor 4 uh, ni dah Menarik soalan ni nombor 4 ni menarik Okey. Cuba jawab sebentar nombor 4 ni Saya beri masa 5 minit dah Jawab nombor 4 ni 5 minit berarti kita bincang tengok jawapan macam mana Okey, teruskan 5 minit Tolong kira dulu Okey, dapat dah? Ada idea nak mulakan dah? Kau siap dah? Ataupun tak nampak idea langsung nak buat kan dah? Mana sinyal Abi ni? Okey. Uh, dia sebut T2 tambah T3 ialah negatif uh, 20 dan T3 tambah T4 negatif 40 dan dia adalah sebuah janjang geometri. So janjang geometri, kita halat dulu janjang geometri. Warna dia kata T2 tambah T3 ialah 20. So bila dia beri dua persamaan gini, Uh, tentunya dia menggunakan kaedah persamaan serentak tapi sebelum menggunakan tu kita kena ganti dulu kah apakah T2 dan T3 rumus bagi janjang geometri Tn sama dengan a r kuasa n tolak 1 okey itu rumus Tn bagi janjang geometri maka untuk T2 ialah a r lah untuk T3 ialah A R kuasa 2 sama dengan 20. Okey untuk T2 ialah A R kuasa 2 tolak 1 kuasa 1 lah so A R sahaja. Untuk T3 ialah A R kuasa 3 tolak 1 iaitu 2. Kemudian saya fakturkan A ni. A so R tambah dengan R kuasa 2 sama dengan 20. Ini yang pertama. Sebelah dia pula sama juga sini A R kuasa 2 tambah dengan A. Ah, sorry. Sini A R A R. Okey saya tukar tukar. Lalu A saja tak selesa situ. Alright. Saya tukar sikit dah. Okay. Tukar kepada A R. Semula. Okey, saya tukar kepada ya. So, sini saya fat AR kuasa 2. Alah. AR sini AR kuasa 2. Sama dengan 20 sini. Saya fatuhkan AR. Okey, so AR saya fatuhkan. So, 1 tambah dengan AR. Okey, 20 sini. Alright, selesai itu. Betul kan? Kemudian, sebelah sini lah AR kuasa 2 tambah AR Oops. A kuasa 3 deh. Sama dengan negatif 40. Okay. So A kuasa 3 sebabnya uh, T4 tu AR ataupun A kuasa 4 lah. Kemudian sini sama dengan saya batukan AR juga. Batukan A di sini. Maka tinggal R sini. Tinggal sini R kuasa 2 sama dengan negatif 40. Okey. So, saya dapat dua persamaan. Okey, persamaan satu yang ni. Ini persamaan yang kedua. Okey, jadi apa saya buat? Saya bahagikan persamaan dua bahagi dengan persamaan satu. Okey, persamaan 2 saya bahagi dengan persamaan 1 so, sebelah sini. Okey, so space ada persamaan 2 bahagi dengan persamaan 1. Maka jadi apa? AR R R tambah R kuasa 2 per oh, dengan bahagilah. bahagi lah. Bahagi 1 tambah R sama dengan negatif 40 bahagi dengan 20 maka ni boleh potong dan ni pun jadi negatif 2. Maka R tambah R kuasa 2 sama apa dengan 1 tambah R sama dengan negatif 2. Lepas tu saya darab ke atas. So R tambah R kuasa 2 sama dengan 2 tambah 2R. Lepas tu susun semula R kuasa 2 tambah R tolak 2R tolak 2 sama dengan kosong. Kenapa susun? Supaya tu bit kuadratik eh. R tambah R kuasa 2 sebelah kiri tu. Yang kanan tu 2 tambah 2 R negatif. Kuasa negatif dah. Oh dia negatif. Silap silap. Kita tinggal negatif. Sorry. Allah. Allah masih lagi tekeh kiam menggunakan set, setting ni setup ni saya mula padam dulu kita tinggal negatif kalau guna tablet biasa Huawei tu mudah dan ini pada PC ni lain sikit so R tambah R kuasa 2 semula eh? so negatif 2 tolak dengan 2 R ok so R kuasa 2 so tambah R tambah 2R tambah 2 sama dengan kosong. Okey, so dapatlah R kuasa 2 tambah 3R tambah 2 sama dengan kosong. Lepas tu dapatnya, nampak jelas dah dia adalah membentuk satu jan, uh, satu kuadratik. So tiga kereta lah EQN dah. Eh. Setiap EQN dapat apa? Negatif satu negatif, negatif satu, negatif dua. negatif, negatif satu, negatif dua. Alright. R sama dengan negatif satu. Dan R sama juga dengan negatif dua. Hmm. Lepas tu adakah kena ambil dua-dua? Okey. Ataupun ambil satu saja. Kalau satu, kenapa satu saja? Ambil negatif dua. Ambil negatif dua. Kenapa negatif dua ambil, ambil, negatif dua? R tak boleh nama satu. Se Alright. So, so sini jawapan yang tepat dia ialah kita ambil yang negatif dua dah. Saya guna highlighter sekejap. Alright. So kita ambil R sama dengan negatif dua. Okay. Art negatif 1 tu kita reject dah. Okay. Sebabnya dia sama juga dengan 1. Art tidak boleh 1. Di sini pun untuk janjang geometri kalau untuk silibus apa lah. Untuk silibus uh, SPM dia tidak boleh juga negatif 1. Tapi hakikatnya kalau PSO sebenar, dalam uh, dunia sebenar di level lebih atas lagi dia boleh guna tu. Okay. Cuma di level SPM. KSSM dan juga KBSM sebelum ni. So kita ambil art negatif 2 lah. So sesuai dengan skema rakyat lah art negatif 2. Sesal untuk salah A tu, tiga markah di situ. So, jalan kerja dia itu dah. Dan biasanya untuk janjang geometri, memang banyak soalan yang menggunakan persamaan ni kena bahagi. Pada masa tak ada, dia kena bahagi. Okey, 2 bahagi dengan 1, 1 bahagi dengan 2. Standard gitulah pun sebenarnya boleh guna juga penggantian ni benda yang sama ya penggantian cumanya lebih mudah ni nampak kita bahagi lebih mudah okey kalau guna penggantian pun boleh sebenarnya ni tak ada masalah penggantian sebab benda belajar sebelum ni kalau sama serentak sama ada penggantian ataupun penghapusan okey hak ni ni sebenarnya penghapusan dah ni sebenarnya cuma kaedah dia kaedah bahagi sebelum ni tambah atau tolak ini bahagi tapi nak kena penggantian pun tak ada masalah boleh dipersilakan yang penting apa hack apa, apa buat. Dah. Eh. Guna, guna guna pengganti apa pun boleh sini. Okey, seterusnya soal B pula hasil tambah enam sebutan pertama. Okey, hasil tambah enam sebutan pertama. Lah ni terdapat baru R tu. A tak ada lagi tu A tu. Okey, so kena cari A pula. Untuk jawab soalan B, A kena cari terlebih dahulu. Okey, sebab hasil tambah 6 sebentar pertama, dia guna, mesti wajib guna A. Maka untuk cari A terganti sahaja. Okey, ganti sahaja ke dalam persamaan 1 ataupun persamaan 2. Jadi kalau saya pilih persamaan 1, maka dia gantikan A. Allah, highlight like pula. A, A lah. R ialah negatif 2. Ok, bracket. 1 tambah negatif 2. Ok, sama dengan 20. So, sini negatif 2A. Sini negatif 1. Sama dengan 20. Maka 2A sama dengan 20 a sama dengan 10 okey dapat a 10 baru boleh cari soalan dia dah s a uh, 6 hasil tambah 6 sebutan pertama so s6 so s6 akan rumus sebagai j, j jg so i rumus sn sama dengan a bracket R kuasa n tolak 1 per dengan r tolak 1 ataupun boleh juga sn boleh juga a 1 tolak r kuasa n per dengan 1 tolak r nak guna hak mana boleh berlaku, jawapan dia sama dah lah diterangkan sebelum ni jadi kalau saya guna sebenarnya untuk soalan ni kena guna hak bawah tu kenapa bawah tu sebabnya r kita negatif jadi, okay, kes masuk sikit lagi. Tak apalah, wala wala bagaimanapun jawapan mana-mana guna, dia jawapan dia sama, dia hasil jawapan yang sama. Maka saya guna sini S6. A okay, saya ni 10. Okay, 1 tolak. Okay, negatif 2 kuasa 6. Dengan 1 tolak negatif 2 so sini 10 kira lah negatif 2 kuasa 6 ada lah, positif tu lah. ok bracket negatif 2 kuasa 6 64. Okey, 1 tolak 4. Negatif 63 sini. apa dengan ok 1 per 3 Okey, maka kira okay, lah okay, 6 3 darab 10 bahagi 3 dapat negatif 210 Dapat kodoh saya buat ni tadi ni. Eh? Kau tak dapat. Dah dia minta jawab dulu ke sana ni. Tak di lah. Cerita tak di. Okey dan seterusnya soalan yang terakhir. Soalan C nombor 4C ialah nilai N jika TN sama dengan negatif uh, 5,120. Okay, so sikit lagi. Uh, TN. Tn nilai n Jika Tn Sama dengan negatif Okey 5, 1, 2, Sama juga Tn ialah a R kuasa n Sama dengan negatif 5, 1, 2, 0. A telah ada iaitu 10 R juga telah ada Negatif 2 kuasa N. Sama dengan negatif 5, 1, 2, 0. Kemudian negatif 2 kuasa N sama dengan negatif 5, 1, 2. Okay, 10 saya pindahkan jadi bahagilah. So, lima, satu, negatif 5, 1, 2, kosong bahagi 10. Dapat negatif 5, 1, 2. Lepas tu nak guna apa ni? Macam cari N ni guna log ke atas guna log? Dua markah eh? Log. Guna log. Ada kedah lain tak selain pada log? Siapa jawab log ni? Eh? Tak naik nama tak. tak nampak nama lah saya ni. Saya guna, saya guna one ni. Index tak hmm. ada Ah, guna index. Guna kan naik index tu? So. guna ini Okey, so kita guna keadaan okay, cuba jaya eh. Right? Sebab kalkulator ada kita, kita cuba negatif 2 kuasa gapo tu bit negatif 5, Terus so, so lah. Buat bracket negatif 2, dalam bracket tu kuasa. Tekan kita tak buat kuasa berapa. Kuasa 7, tak dapat. Kuasa 8, tak dapat. Kuasa 9, Ha, kuasa 9 dapat tak? Kuasa 9 tak? Cuba jaya dah. Kedah cuba jaya menggunakan kalkulator dah. Maka sini negatif 2 kuasa N. Sama juga dengan negatif 2 kuasa 9. Okey. Kedah cuba jaya. Maka N. N sama dengan 9. Apa pakai 10? Dia pakai 10 tu nama tu? Tu wah tu. Kau saya silap tekan. Allahu akbar. Saya silap sini dah. Tak ada sorang pun betul saya dah. Belum betul lah. Ini ni satu sini ni n tolak satu sini pun n tolak satu sini n tolak satu sini n tolak satu okey so patung ni n tolak satu sama dengan sembilan maka n sama dengan sepuluh saya silap orang apa betul lah jangan awak syok sama saya juga saya syok degil saya ni, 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 ni. okey alright sudah dah T N E R kuasa N tolak satu bukan E R N tu saya betul semula tu. Okey, maka N sama dengan 10. Maka betul dia berapa kira tu? N10. Okey, so soalan-soalan yang keluar SPM ni maknanya soalan famous lah. Okey, soalan famous yang pernah keluar. Semuanya, jadual termopak tu bukan-bukan klon, termopak tu soalan tambahan. Pak Limonet dan seterusnya soalan tambahan. Okey, kalau klon tu untuk PSO nanti memang tak terbik darah lah SPM nanti. Tapi, So, uh, sebagai pengetahuan pada awak atau kalau, kalau tiba -tiba mirip gitu tahu dah. Okey dan 45678 tu boleh di dicuba jawab dah. Terutamanya soalan nombor 7 nombor 8 belakang tu saya panjang. Soalan panjangnya jangan kira pendek je. Soalan ayat tu panjang. Biasanya bila soalan ayat panjang gini kalau calon SPM ramai tak jawab ni. Kalau soalan pilih ramai calon tinggal tu. Okey. Ada lagi soalan nak tanya? Kalau ada Semua ni semua saya takut tu kan ni tak ada tanya ni Okay nombor ni Nombor ni kan Cuba jawab nombor ni. Nombor 6 Cuba jawab dulu sekejap. Mereka ada BCN. InsyaAllah nombor ni. Salalah, alhamdulillah ni. Okay. Okay, cuba dulu. Nombor ni. Nombor Cikgu. Yeah. Ya. Ketak terhinggaan tu kan? S infinity. Oh, okey. S infinity. Dapat tak? Alright, sikit. Okay. okay. Dan ni maklumat dia ada dua. Alright, cerita dia ada dua janjang dah. Janjang A dan juga janjang B. So janjang kedua-duanya janjang geometri lah. So JG ada A dan juga ada JG bagi B. Okey. Dan untuk A, R dia adalah 1 per 4. R 1 per 4. Untuk B, R ialah 1 per 6. Dan dia kata S infinity adalah sama. Okey, so sini katakan segunung sini A 1. Sebagai sebutan pertama, sini saya gunakan A2 dah. Sebagai sebutan pertama untuk janjang, kedua-dua janjang. Saya nak bezakan untuk JA, untuk A, JG untuk A dan JJ untuk B dah. Itu Untuk A, R dia 1.4, A, A dia adalah A1. Untuk B, R dia 1.6, A dia saya guna A2 dah. Kemudian S infinity pula rumus S infinity S infinity rumusnya ialah A 1 per dengan 1 tolok 1 per 4. Ni untuk uh, ini lah. Ya, untuk ini. Iaitu akan dapat sini A 1 per dengan 3 per 4. So dapatlah 4 per 3 rak. Per 3A1. Kemudian untuk ni pula. S infinity juga. Rumah yang sama. So saya guna A2 lah. A2. Per dengan 1 tolak R. 1 per 6. So dapat sini A2. Per dengan 5 per 6. Ok. 1 tolak 1 per 6. 5 per 6. So. Apalagi sini 6 per 5. 6 per 5. A2. Dan dia kata S infinity dia adalah sama. Eh? S infinity kedua-dua ni adalah sama. Dia sama. Dia samakan kedua-dua tu. Itu. Dia samakan. 4 per 3. A1. Sama dengan 6 per 5. A2. Maka A1 sama dengan uh, 3 per 4 darab dengan 6 per 5 A2. Okey. So dapat situ permudahkan sini 2, sini 3. So dapatlah 9 per 10. Okey. Dua. Okey. Siapa tak berhasil nak tanya? Nak tanya pula. Oh ya. Itu mamak pertama dah yang menyatakan S infinity dia adalah sama. Saya terbitkan satu persamaan yang melibatkan A1 dan juga A2. Berapa kau sini? Oke, okay, so ini persamaan satu dah. Ini persamaan satu. Lepas tu pula maklumat yang kedua dia kata beza di antara sebutan ketiga. T3 bagi Janjang geometri A tolak dengan T3 bagi janjang geometri B nilai dia adalah 41 dengan satu empat empat Okey, beza Ayat dia ialah beza uh, Jika Jika nilai sebutan Ketiga janjang geometri A melebihi Okey, melebihi tu maksud tolak lah Okey, jika Ayat tersirat dia, jika Nilai sebutan ketiga Janjang geometri A Melebihi sebutan ketiga janjang geometri B sebanyak 41 per 144 bermakna T3 untuk A tolak dengan T3 untuk B dapat nilai dia 41 per dengan 144. Okey maka T3 itu sendiri apa rumus Tn? Tn ataupun T3 ialah A R kuasa 2. Jadi untuk janjang A, A1 R ialah satu per empat kuasa dua. Tolok dengan untuk janjang B, A2. R dia ialah satu per enam. Okey, kuasa dua. Sama dengan 41 per 1, dengan 144. Kita dapat sini A1. Satu per enam belas. Tolok dengan A2. Sebutan ketiga Okey Satu per tiga per enam Okey sama dengan Empat puluh satu Per satu empat empat Ini persamaan yang kedua Jadi apa saya buat Persamaan satu Saya into Persamaan dua Okey, persamaan satu saya masukkan ke dalam persamaan kedua. So jadi ke apa? Maka bila masukkan jap saya. Ah, agak sikit. Okay, sikit. Alright. Maka A1 ada di situ iaitu 9 per 10. 9 per 10 A2 Kemudian satu per enam belas. Kemudian tolak A2 per dengan tiga puluh enam. Sama dengan empat puluh satu per satu empat empat. Saya masukkan persamaan satu ke dalam persamaan dua dah. Satu ni masuk dalam persamaan dua. Masuk mana? Sini. Oh jauh jalan tu. Kita buka jalannya. 9 per 10 A2 Berapa dah sini? 9 Per dengan 160 A2 Tolok dengan A2 Per 36 Sama dengan 41 Per 144 Cik kira ni dapat apa ni? Tolong kira Untuk saya Berapa dapat, dapat. sebelah kiri tu? Eh, tak ada lagi ada ke? Saya sorry okay, ke cik ni? Tengok sikit. Tak satu per sekarang Alright, oh, terima kasih. Ada juga mengingat saya sosok -so lagi tadi dah. 41 per dengan 1440 a 2 Sama dengan 41 per dengan 144. Maka saya sambung atas ni sikit. Jadi E2 sama dengan 41 per dengan 144 E2 bahagi dengan 41 per dengan 1440 dapat apa 10 pula 10, 10 10 so a2 ialah 10 dan pada a2 ni berada so apa ni dan a1 pula ha ni masukkan into into equation 1 untuk cari a1 pula maka a1 sama dengan 9/10 per 10 darab dengan a2 a2 ialah 10 maka a1 sama dengan 9 ada pulalah semua so, jawapan belakang tu bagi sembilan sahaja dah. Patutnya sembilan dan juga sepuluh. Okay, sembilan tu untuk A bagi janjang A. Sepuluh tu lah uh, A bagi janjang B. Dah, terbalik pada definisi asal saya, A1 ialah merujuk kepada janjang A. Uh, A2 merujuk kepada janjang B dah. Okay, so dapat dua jawapan dah. Semua jawapan belakang tu bagi satu sahaja, kita tambah lah. Sembilan dan sepuluh. So 10 untuk janjang B, ini untuk janjang C. Okey, beres itu. Tiga markah juga. Situ. Setelah panjang lebar dah, tiga markah juga. Tak ada arah lah. Boleh? So tiga. Ada ke ada kedah lain pendek, lebih pendek, saya tak nampak kedah lain itulah kedahnya. Takut ada awak belajar lepas ni buku itu, tiba-tiba ada, ada cikgu lain yang ajar kedah pendek, boleh guna. Kalau ada setakat ni saya, saya, setahu saya inilah keedahnya. Ada dah. Dan ni zaman YouTube dah awak boleh cari YouTube. Keedah mudah jangan-jangan je -jangan menteri contoh. Boleh search lah YouTube tu kalau ada kalau ada alhamdulillah rezeki. Saya sendiri nak check semua tak tak mampu saya pun. Okey, so kemudian soalan lebih sama soal terakhir dah. Saya lebih ni kata beza di antara sebutan keempat bagi kedua-dua janjang itu. So, untuk janjang janjang aritmetik A rah. Untuk janjang A, kita tahu dah R dia ialah 1 per 4. Dan A dia, iaitu A1 tadi, iaitu 9. Maka dia boleh cari T4. T4 untuk janjang geometri A rah. So, T4 A sebab situ. So, sama dengan apa rumah dia? A R kuasa 3 lah. A R kuasa 3. Maka saya buat panjir lah. A 9 R ialah 1 per 4 kuasa 3. Saya kira dapat apa ni? Sembilan per Sembilan per apa pak? Sembilan per empat. Okey, berah. Untuk itu untuk A dah. Kemudian janjang aritmetik B pula. Kita tahu dia R dia ialah satu per enam. Wih, saya punya pen ni pelik eh. Dan A kita ialah sepuluh. Maka T4B sama dengan A iaitu 10. R bagi B ialah 1 per 6 kuasa 3. Macam tu ke? Kalau tahu tak? Dapat apa? Lima per satu lapis. 108, hari, 108. Maka soalan dia nak beza kan okay? maka tolaklah hak ni. Tolak dengan hak ni. Tolak operasi dia. Cuba tolak. 9.64 tolak dengan 5 per 108. Jawapan okay, dia 163 163 Per 1728 1728 So skema belakang pun Alright sama lah tu Kita right, right. dah ceritanya dah Untuk soalan I e dan juga soalan B B tu ringkah je lah Alright So beres tu untuk malam ni dah Okay so Sekadar itu saja untuk malam ni dan uh, untuk besok. Okay, besok kita akan masuk bab lain lah. Eh? Besok tak saya dah beli bab ni ni. Besok kita masuk uh, bab yang ke... Eh, tengok dulu. Hmm, uh, kalau ikut turutan dia, ialah bab hukum linear tu rasanya. Bab yang ke-6, hukum linear. Kita rasa kita nak masuk bab ke-7 dulu dah. Okay. Esok kita masuk bab ke iaitu geometri koordinat dulu. Lepas tu baru kita masuk patah balik kepada bab enam. Sebabnya bab enam tu memerlukan kemahiran juga sikit sebanyak untuk geometri koordinat. Boleh? So sekadar itu sahaja malam ni. Jadi uh, terima kasih kepada yang hadir, yang kekal hadir. Okay. Kena kena lah. Kalau tak hadir tu tak ada aruh lah. Alright. So, itu sajalah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Gu. Okay, sama. Terima kasih, Sama. Terima Stop Gu. Sama. Okay. Stop recording.